Kayanya bagaimana keadaan uh, transisi ya pertukaran di antara MAC address dan IP address uh, di dalam local uh, connection uh, di dalam satu local network uh, yang mana kita dapat simpulkan uh, perjalanan data itu uh, daripada satu uh, host kepada satu host yang lain uh, jika penghantaran tersebut merujuk kepada maklumat IP address maka maklumat IP address daripada source kepada destination adalah maklumat yang sama eh? maklumat yang sama manakala jika dirujuk ataupun dilihat uh, penghantaran itu menggunakan maklumat MAC address iaitu maklumat yang ada pada layer yang kedua maka maklumat itu uh, ataupun maklumat MAC address tersebut yang akan berubah mengikut kepada laluan aa uh, device yang berada di dalam network sebut eh lebih-lebih lagi pada bahagian network uh, yang kita sebut sebagai remote network. Uh, jadi kalau pe uh, penghantaran data yang melibatkan local network uh, itu tidak uh, menampakkan perbezaan yang jelas uh, sebab penghantaran daripada source kepada destination uh, yang me yang melihat sama ada pada IP address ataupun MAC address kedua-dua maklumat tersebut akan dapat hasil yang sama. Tetapi apabila kita melihat daripada uh, remote network, maka kita akan dapat lihat perbezaannya uh, di antara uh, penghantaran data yang merujuk kepada maklumat IP address uh, dan yang kedua yang merujuk uh, pada maklumat uh, MAC address eh, ataupun physical address. Uh, baik, jadi saya harap pelajar-pelajar jelaslah berkenaan dengan tok, uh, apa ni perkara tersebut ha, sebab selepas selesai ya eh, topik pada hari ini ha, insyaallah pada minggu depan hari Isnin kita akan buat kuis yang kedua ha, kuis kedua berkenaan dengan uh, topik yang kedua lah ha, topik pada chapter yang kedua berkenaan data link layer eh. Ha, baik jadi hari ini kita akan masuk pada satu topik baru ha, iaitu pada topik tiga eh. Ha, yang mana keseluruhan kalau tak salah saya kita ada a uh, 5 topik eh secara keseluruhan. Jadi sekarang ni kita berada di pertengahanlah pada minggu yang keenam eh minggu keenam eh. Jadi hari ni kita akan masuk topik 3 berkenaan dengan network layer. Uh, jadi kalau pada network layer ni saya uh, pastilah semua pelajar-pelajar dah maklum eh uh, berkenaan network layer yang mana ia kedudukannya berada pada uh, kedudukan ketiga di dalam OSI model eh, OSI model. Jadi kita akan lihat secara uh, umumnya berkenaan dengan network layer pada hari ini eh. ah, baik. Jadi uh, kalau kita lihat pada slide eh uh, kita perhatikan kedudukan network layer eh, berada pada uh, lokasi ataupun bahagian lapisan yang ketiga uh, network layer uh, yang mana sebelum ni kita dah lihat berkenaan dengan physical layer uh, yang uh, menerangkan sebahagian besarnya antaranya adalah berkenaan dengan uh, network media eh, uh, selain daripada proses uh, encode dan decode uh, dan kita juga dah melihat tentang proses encapsulation dan decapsulation lah kemudian kita dah lihat juga pada data link layer a iaitu berkenaan dengan MAC address eh physical address dan ada beberapa device yang berada di dalam data link layer eh antaranya adalah kita lihat sendiri seperti switch eh switch berada ataupun beroperasi pada layer yang kedua pada layer pertama kita ada hub di samping tu kita juga ada access point dan juga antara uh, maklumat lain Di dalam physical layer kita juga menggunakan network media lah. Uh, sama ada copper, fiber optic ataupun wireless uh, connection eh. uh, Manakala pada layer yang ketiga iaitu network layer uh, Kita ada uh, satu device eh, yang kita gunakan pada bahagian network layer Yang kita sebut sebagai router uh, Jadi router beroperasi sehingga layer yang ketiga uh, Ataupun pada layer yang ketigalah Uh, maksudnya uh, pada switch uh, tidak boleh ataupun uh, memang tidak akan uh, beroperasi untuk layer yang ketiga. Uh, jadi layer tiga switch akan uh, pass ataupun handover dia punya maklumat kepada network layer untuk uh, diteruskan penghantaran data tadi lah. Uh, jadi uh, kalau kita lihat pada maklumat uh, network layer ni dinyatakan di sini the network layer which reside at the OSI layer 3 eh. provide service that allow end device to exchange data across the network. Uh, jadi dalam layer 3 ni antara tugas dia adalah untuk membenarkan uh, end device eh umpamanya kita dah uh, maklum sebelum ni end device contohnya seperti PC uh, menghantar maklumat uh, di antara yang melibatkan eh, di antara source kepada destination tadilah. Dan di dalam network layer dia ada beberapa proses uh, yang digariskan di sini adalah empat proses eh, uh, bagi uh, membenarkan uh, connection secara end to end di antara source kepada destination. Uh, jadi apa empat proses tu? Uh, proses yang pertama dilihat sebagai addressing of end device. Uh, jadi addressing di sini berujuk kepada IP address, uh, bukannya physical address. Physical address hanya berada ataupun hanya digunakan pada layer yang kedua sahaja. pada layer ketiga dia tak tidak menggunakan MAC address lagi. Sebaliknya dia akan menggunakan IP address. yang kita sebut sebagai yang mempunyai dua version. eh yang yang mana pertama yang kita sebut sebagai IP version 4 dan yang kedua adalah IP version 6. jadi IP address ni dia perlu unik. Ah unik tu maksudnya dia tidak boleh sama dengan IP address pada host ataupun PC lain di dalam uh, network yang sama. Uh, contohnya PC1 uh, pada JTMK contohnya uh, PC1 dan PC2 tidak boleh menggunakan IP address yang sama. Uh, contoh macam kat atas ni kan dia ada bentuk IP address. Uh, jadi host 1 ni dia punya IP address adalah 192.168.32.11 uh, Jadi IP address ni adalah unik dan hanya digunakan pada host 1 sahaja. Uh, dan tidak boleh digunakan pada host lain. Uh, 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 na namun jika host satu ni dia shutdown PC sebagai contoh maka IP address uh, 192.168.32.11 ni available pula digunakan oleh PC lain uh, jika kita menggunakan konsep DHCP lah. Eh. Uh, dia macam IC kita. Uh, jadi dalam dunia ni, dalam Malaysia ni IC kita tu hanya digunakan oleh kita saja. Ha, itu maksud dia unik. Ha, tidak boleh digunakan oleh uh, user ataupun uh, orang lain eh. Ha, jadi uh, proses IP address ni hanya berlaku pada kita punya network saja. Ha, contoh pada network uh, PMS ni, uh, network PMS PC pertama uh, lokasi dia di MSKD1. Bagi contoh uh, IP address dia 192.168.32.11. Jadi IP address ni tidak boleh digunakan oleh PC lain di dalam network yang sama, di dalam PMS ni lah ha, kalau di JKM dia sama juga dia tidak boleh menggunakan address yang sama lah. Eh. Ha, selagi dia berada di dalam satu local area network yang sama, eh. Ha, baik itu adalah satu uh, point yang pertama pada network layer ni. Yang kedua adalah melalui proses encapsulation. Ha, kita juga sebenarnya telah maklum eh. Uh, yang mana saya dah terangkan pada topik-topik sebelum ni Berkenaan dengan proses encapsulation uh, Di dalam uh, network kita eh. uh, baik. Jadi di dalam uh, network layer juga terlibat dengan proses encapsulate dan decapsulation Ini uh, dua proses eh. uh, Encapsulation berlaku pada bahagian source uh, Yang dimulakan daripada layer 7 sampai layer pertama uh, Ini proses encapsulation Manakala decapsulation adalah pada bahagian destination eh yang mana ia bermula dengan uh, data tadi daripada data uh, masuk kepada transport dia akan ditukar daripada uh, daripada data kepada bentuk segment uh, di sini dia ada header lah. eh header uh, yang berupa, beru berupa maklumat uh, source dan des destination uh, address bagi penghantaran uh, uh, segment tadi eh data tersebut eh Kemudian dia akan diturunkan seterusnya kepada, daripada data, terus kepada segmen. Segmen kepada, segmen kepada apa? Siapa boleh beritahu? Pada layer yang ketiga. Segmen kepada apa? Dia yang nak, nak bantu saya ke? Untuk proses encapsulation. Dia bermula daripada data untuk layer tujuh. Uh, 6 dan 5 uh, ni kita masih sebut dia sebagai data lah tapi apabila data tersebut melalui layer keempat maka dia akan tukarkan data itu kepada bentuk segmen, uh, segmen tu dia pecahkan lah kepada beberapa portion eh. uh, kemudian turun lagi kepada network layer ataupun layer ketiga, uh, kat sini dia panggil apa dia tak panggil data lah okay. uh, betul eh jadi dekat sini dia panggil dia sebagai packet Uh, paket. Uh, jadi kat dalam paket ni pun dia akan tambahlah dengan beberapa maklumat header and tailor tadi. Uh, sorry, yang pada bahagian transport ni maklumat ni adalah sama ada menggunakan UDP ataupun TCP. Uh, pada bahagian network ni baru dia akan uh, tambah maklumat dengan source dan destination address rest. Uh, sebelum ditukarkan sekali lagi ke dalam bentuk frame. Uh, pada bahagian uh, data layer ni. Uh, di sini dia akan tambah lagi satu header and uh, tailor tadi dengan maklumat source dan destination uh, physical address pula eh. uh, jadi sebelum uh, sampai kepada physical layer yang ditukar kepada bentuk bit lah, iaitu binary number eh, 0 dan 1 uh, ini yang kita sebut sebagai uh, encapsulation process daripada data, segment, packet kepada bentuk frame sebelum ditukar kepada bentuk bit uh, jadi bila sampai kepada destination uh, maka se, uh, uh, mengikut kepada layer Uh, jadi dia akan uh, Gugurkan ataupun drop Semua header dan tailor yang ada Pada layer berkenaan uh, Jadi contoh pada bahagian data link Dia akan gugurkan layer eh, Sorry dia akan gugurkan header dan tailor Pada bahagian data link uh, Jadi dia akan naik kepada packet uh, Sekali lagi dia akan gugurkan Header dan tailor pada bahagian packet uh, Begitu yang juga Yang berlaku pada bahagian transport Seterusnya pada bahagian application Dan uh, sebelum Uh, apa ni recipient tadi akan mendapat maklumat asal tadilah uh, maklumat asal tadi uh, itu adalah proses yang disebut sebagai decapsulation encapsulation dan decapsulation eh baik uh, jadi antara proses penting juga yang berlaku pada bahagian network ni adalah yang kita sebut sebagai routing uh, jadi routing proses routing semuanya berlaku pada bahagian network layer iaitu layer yang ketiga dalam OSI model Jadi the network layer provide service to direct packet to the other network Jadi routing ni sebenarnya dia akan menentukan laluan packet tersebut Jadi dalam network kita Kemungkinan kita akan ada banyak laluan Untuk sampai kepada destination Dia ada laluan pertama, laluan kedua dan seterusnya lah Mungkin berpuluh-puluh ataupun beratus-ratus laluan Jadi di dalam layer, network layer ni dia mempunyai device yang kita sebut sebagai router, dan router ni akan mempunyai protokol yang kita sebut sebagai routing protokol. Jadi penentuan daluan data-data tersebut akan ditentukan oleh routing protokol yang digunakan di dalam network tersebut. Sebab routing routing protokol mempunyai perbezaan daripada segi mengenal pasti laluan terbaik untuk penghantaran datalah. Eh, ha jadi di dalam layer yang ketiga ni, ha kita ada antara perkara penting eh. Di dalam layer tiga adalah routing itu sendiri eh. Yang akan menentukan di sini dia kata router select the best path for the packet to take to its destination network. Ha jadi dia menentukan laluan yang terbaik. Laluan terbaik di sini mungkin adalah yang disebut sebagai laluan terpantas untuk penghantaran data tadi jadi setiap daripada routing protokol kita ada beberapa routing protokol mempunyai uh, formula tersendiri untuk menentukan uh, best path dia lah uh, untuk menentukan laluan terbaik untuk penghantaran data uh, sebagai contoh laluan uh, sorry uh, routing protokol A menggunakan kaedah uh, kaedah ataupun algoritma yang berbeza dengan uh, routing protokol B dia guna hop count, dia guna SPF dan sebagainya Itu nanti kita akan discuss dengan lebih detail Pada slide-slide yang akan datang Cuma pada bahagian permulaan ni Apa yang kamu perlu tahu Pada bahagian network ni Antara perkara penting adalah proses routing itu sendiri Routing di dalam router itu Yang mana proses routing ni digunakan untuk Penentuan kepada laluan-laluan terbaik Semasa penghantaran lah. Laluan yang terbaik tu mungkin laluan yang terpantas laluan yang terdekat untuk sampai kepada destination dan pemilihan laluan tersebut bergantung pula kepada protokol routing yang kita gunakan eh ha maksudnya routing protokol A tak sama dengan routing protokol B begitu juga routing protokol B tak sama dengan protokol C dan sebagainya eh baik seterusnya kita lihat pada slide yang seterusnya seperti yang saya maklumkan sebelumnya di dalam network layer kita ada dua uh, version of network ataupun dua version of internet protocol uh, internet protocol ni IP lah IP address yang pertama yang kita sebut sebagai version 4 ataupun IPv4 dan yang kedua adalah version 6 iaitu version yang terkini uh, untuk menggantikan version 4 eh uh, menggantikan version 4 uh, sebab uh, kenapa kita kena ganti sebab penggunaan IPv4 uh, pada masa sekarang ni sudah semakin uh, uh, habis lah nak, nak habis dah dia punya amount tu uh, dia ada amount dia dia ada uh, range address yang boleh digunakan uh, jadi range address yang available yang boleh digunakan hampir habis lah uh, hampir dah, dah nak habis jadi bila habis maka secara automatik device-device baru tadi tidak boleh Uh, berhubung uh, sebab uh, apa ni uh, point ataupun mekanisme utama untuk menghubungkan satu komputer ataupun satu smartphone satu device dengan device dengan yang lain ataupun satu PC kepada internet uh, perkara utama kita kena ada IP address uh, jadi kalau tak ada IP address maka secara automatik uh, device tersebut tidak boleh digunakan untuk berhubung uh, atau utamanya kepada network ataupun kepada internet lah. Jadi untuk mengatasi masalah tersebut, uh, jadi satu uh, professional body telah uh, develop satu lagi version untuk internet protokol yang mana version baru tu kita sebut sebagai version 6. Uh, kalau di Malaysia ni, uh, dia masih lagi belum 100% kita uh, migrate daripada ataupun kita tukarkan daripada IPv4 kepada IPv6. Masih lagi kita guna Ha, kalau tak salah saya mungkin 50-50 lah. Ada organisasi yang telah menggunakan sepenuhnya IPv6 ha, dan ada organisasi masih ha, menggunakan IPv4 lagi. Dan ada organisasi juga yang telah menggunakan kedua-duanya. Eh? Ha, jadi macam PMS ataupun KPT uh, bagi Politeknik Malaysia masih lagi kita guna IPv4 eh. Belum lagi kita tukar kepada IPv6. Ha, kalau nak melakukan pertukaran maksudnya kita kena tukar semuanya. Uh, semuanya daripada IP address untuk server uh, untuk client sendiri uh, dan sebagainya lah, eh jadi uh, untuk lebih detail nanti kita akan masuk dalam satu subtopik berkenaan dengan pengiraan IPv4 dan pengiraan IPv6 lah eh uh, pada waktu yang yang akan datang ataupun pada topik yang akan datang eh topik yang akan datang eh uh, jadi topik pada hari ini kita nak kenal dulu apa yang berada pada layer ketiga eh uh, nanti kita akan masuk dengan lebih detail lah eh baik Okey, jadi uh, seperti yang saya maklumkan sebelum ni, di dalam uh, proses uh, yang berlaku pada network layer antara, antaranya adalah proses encapsulation uh, encapsulating the IP packet lah, uh, jadi dekat sini kita nampak lihat eh, uh, pada bahagian transport layer iaitu pada layer yang keempat kita dapat lihat daripada data itu akan di uh, tambah dengan satu header yang disebut sebagai segment header sebab pada bahagian transport proses encapsulation PDU dia adalah dalam bentuk segment jadi dia tambah pada segment header lah bersama dengan data dan apabila sampai kepada layer yang ketiga iaitu network layer dia akan ditukar kepada packet dia tukar kepada packet jadi data dan segment header pada layer yang keempat untuk transport layer akan di mergekan dia merge, dia akan jadi dalam satu bentuk iaitu data pada layer yang ketiga. Manakala data ni akan di add on dengan satu lagi maklumat iaitu IP header. Dalam IP header ni dia mengandungi maklumat source dan destination address lah. Source dan destination address. Yang digunakan untuk memandu maklumat tadi iaitu data tadi untuk sampai kepada destination dia. Untuk sampai kepada destination Uh, recipient tadi uh, Di sini gabungan di antara data dan IP header Kita sebut sebagai packet lah. uh, Ataupun IP packet Sama juga maklumat yang kita dapat lihat Pada proses uh, encapsulation Tadilah uh, jadi ini proses Encapsulation eh uh, cuma dia uh, Apa ni Melihat dalam bentuk yang lebih jelas Pada bahagian uh, Router yang ketiga ni. Okay jadi di seluruh sini at the network layer IP encapsulate encapsulates the transport layer segment by adding uh, an IP header uh, for the purpose of delivery to the destination host uh, jadi ini seperti yang saya maklumkan tadi pada bahagian network layer proses encapsulation dia akan menambah uh, ataupun add uh, satu header uh, yang mana dalam header ni mempunyai maklumat source dan destination address lah ke mana data ini hendak di Uh, Di bawah eh. Di tuju eh. Uh, the IP header still the same from the source and uh, to the destination host. Jadi seperti mana yang kita dah lihat pada kelas yang lepas. Kita dah maklum eh. Bahawa uh, proses transmission yang melibatkan penggunaan IP address akan uh, still sama eh. Tetap sama. Uh, iaitu maklumat source dan destination. Dia tidak berubah. Uh, yang hanya berubah adalah maklumat source dan destination physical address yang berada pada uh, pada data link layer eh jadi itu yang dimasukkan pada point yang kedua eh dan uh, seterusnya dapat kita lihat uh, pada rajah eh the transport layer at a header so segment can be reassembled at the destination and so on eh Baik, seterusnya uh, kita lihat ciri-ciri uh, address uh, ataupun IP address tersebut characteristic of IP jadi apakah ciri-ciri address? Yang pertama dapat kita lihat di sini nyatakan connectionless, best effort dan media independent. Uh, eh. Jadi connectionless tu disebut no connection will with the destination is established before sending the data packet. Uh, jadi maksudnya connectionless ni tidak memerlukan sebarang process establishment. Uh, dia ada dua eh satu connectionless dan satu connection oriented. Uh, connectionless maksudnya tidak memerlukan establish Manakala connection oriented memerlukan proses establishment. Jadi uh, kalau sebenarnya kita akan wujur, eh, pada bahagian connectionless ataupun connection oriented ni pada penggunaan uh, pada penggunaan protokol yang berada pada transport layer sama ada menggunakan UDP ataupun TCP tadi lah. Eh, TCP. Kalau UDP maksudnya dia akan merujuk kepada penggunaan connectionless. Manakala TCP akan berujuk pada connect, penggunaan connection oriented. Ha, namun pada IP address, ciri-ciri utama untuk IP address adalah connectionless. Iaitu no connection with the destination is established before sending the packet. Ha, tak ada proses establishment. Ha, proses establish ni macam mana? Ha, contohlah daripada router 1 kepada router 2 kan. Router 1 kepada router 2. Uh, sebelum uh, router satu menghantar data maka dia perlu establish dulu connection ni uh, ataupun dalam contoh lain contohlah uh, saya buat satu panggilan telefon eh uh, daripada uh, KL kepada uh, JB sebagai contoh uh, jadi sebelum panggilan telefon ni dapat dibuat saya perlu dial dulu dial nombor uh, kawan saya yang berada di JB Dial nombor dia, contoh 1, 2, 3 lah nombor dia eh. Apabila proses dial nombor kepada destination tadi, maka itu adalah satu proses yang dapat kita lihat sebagai contoh untuk establish connection tadi. Dia nak establish. Jadi apabila destination eh, rakan saya yang berada di JB ni, dia angkat telefon. Maka apabila proses mengangkat telefon itu berlaku, maka laluan tadi akan secara automatik di establish dan saya mula boleh menghantar data. Data yang saya hantar adalah dalam bentuk voice lah. Itu adalah proses establishment. Tetapi jika proses a pemilik saya dah dan nombor tadi 123 untuk menghubungkan kepada rakan saya berada di JB dan rakan di JB tadi tak angkat sebab engage. dia sedang melayan a apa ni phone call daripada sahabat yang lain sebagai contoh. Ha, jadi secara automatik laluan ni tidak di establish dan saya tidak boleh menghantar data kepada destination tadi. Ha, itu proses ataupun contoh macam mana yang disebut sebagai establishment uh, transmission eh di antara source kepada destination tadi. Ha, jadi dalam uh, proses IP address ni dia adalah dalam bentuk connectionless. Maksudnya dia tidak perlu establish connection, dia hanya hantar saja data tersebut. Ha, kenapa dia Uh, salah satu ciri-cirinya adalah Connectionless uh, Antara lainnya dia kata it, IP was designed as a protocol With low overhead uh, Sebab apa dia nak mengurangkan overhead uh, Dia nak mengurangkan proses Yang berlaku pada IP ini. Uh, Jadi jika uh, Proses penghantaran data tadi uh, Dalam bentuk connection oriented eh, Maka Di situ uh, Proses yang perlu Diambil oleh Uh, protokol tadi ada adalah lebih tinggi lah. daripada segi uh, overhead ni, eh, berbanding penggunaan uh, connectionless eh uh, di mana dia kata it's provide only the function uh, required to deliver packet from the source to the destination uh, baik itu yang dimaksudkan dengan proses connectionless yang mana ia tidak perlu establish connection di antara source kepada destination sebaliknya dia akan hantar sahaja data sama ada router ataupun destination tu terima ataupun tidak dia tidak akan uh, uh, ataupun dia tidak perlu tahu maklumat tersebut uh, dia hanya yang dia perlu tahu dia akan hantar saja maklumat tersebut kepada destination itu yang disebut sebagai connectionless uh, yang mana adalah satu salah satu ciri-ciri yang ada pada IP address eh uh, jadi kita lihat lagi poin yang kedua dikatakan IP packet is sent to the destination with Superior establishment of the connection and uh, point yang ketiga, IP was not designed to track and manage the flow of the packet. Uh, baik. Ini adalah tiga-tiga point yang merujuk kepada proses uh, yang pertama iaitu connectionless uh, yang mana ia tidak memerlukan establishment bagi mengurangkan overhead yang berlaku semasa proses penghantaran data uh, dan kita tahu juga IP ini tidak direka bentuk untuk Uh, mengenal pasti ataupun untuk track uh, dan uh, manage sepas, sepanjang transmission data tersebut eh uh, jadi disebabkan tu dia adalah salah satu uh, ciri-cirinya adalah menggunakan konsep connectionless uh, baik setakat tu boleh faham ke pelajar-pelajar uh, ada soalan ke uh, boleh eh Ha, itu salah satu ciri-ciri lah yang kamu perlu tahu. Ha, IP address ni ataupun IP itu sendiri adalah um, uh, dalam bentuk connectionless. Ha, bila disebut connectionless tu apa? Connectionless adalah tidak memerlukan establishment sebelum penghantaran data. Ha, establishment tu adalah proses uh, yang saya terangkan tadi lah. Ha, tidak perlu pengesahan ataupun tidak perlu establishment lah semasa penghantaran data yang mana kita akan hantar data tersebut tanpa memerlukan uh, pengesahan ataupun establishment daripada uh, di antara eh, source kepada destination tadi. Baik, yang kedua adalah kita lihat, ha, okey, uh, jadi ini maklumat yang lebih jelas lah berkenaan dengan connectionless. Dia kata, di sini IP is a connectionless protocol which is no dedicated end-to-end -end connection is created before data is sent. Nah, ini merujuk kepada proses uh, no establishment lah. eh. Very similar process as a sending someone a letter through a snail mail. Ha, jadi contohnya dia kata kat sini sama macam kita hantar surat uh, kepada uh, ni eh, apa ni? Uh, snail mail. Uh, post, post box ni lah. Mail box ni eh. Uh, kita tak tahu sama ada dalam uh, apa ni, uh, mailbox ni telah diambil oleh apa, apa ni, uh, post uh, ataupun tidak. Eh dia kata sender do not know whether or not or not a destination is present reachable or functional before sending a packet. Ah jadi per, uh, sender ni dia tak, tak tahu sama ada destination ni wujud ataupun tidak, uh, boleh diakses ataupun tidak uh, ataupun uh, functional eh sebelum menghantar maklumat surat tadi. Ah uh, contohlah surat kita hantar postcard kan kat kawan kita kan. Uh, kita hantar postcard, dalam dia punya mailbox lah uh, Dalam mailbox yang general eh Bukan pergi kat rumah dia eh uh, Mailbox general Tapi kita tak tahu sama ada uh, Member kita tu Masih tinggal kat situ Masih duduk di situ Ataupun tidak uh, Jadi yang kita tahu Kita hanya hantar saja maklumat tersebut Mengikut alamat yang dia pergi dulu uh, Itu maksudnya lah uh, Pada poin yang ketiga ni eh uh, These features contribute the low overhead of IP Ha, jadi, ini merujuk kepada penggunaan low overhead daripada, dari, dari IP address tersebut lah. Ha, sebab, apa dia disebut sebagai low overhead? Sebab, dia tidak perlu tahu pun sama ada maklumat itu dah sampai ke, belum sampai ke. Apa yang dia perlu tahu, hanya dia akan hantar saja maklumat tersebut. Ha, tetapi, jika dia perlu mengambil kira, ha, contoh dia nak kena tahu maklumat itu dah hantar ke, betul ke alamat ha, yang dihantar tadi dan sebagainya, maka ia akan menyebabkan IP address ni perlu uh, mengenal pasti setiap daripada proses menyebabkan dia akan ada overheat uh, pada proses tersebut. Uh, jadi proses penghantaran data akan jadi lebih lambat lah daripada keadaan yang uh, biasa. Eh. Uh, jadi sebab tu dia disebut sebagai IP connectionless. Uh, connectionless proses. Di lah, eh. uh, sini pun dia ada nyatakan The sender doesn't know the if the receiver is present ada ke penerima tadi if the letter arrive ha, dah sampai ke belum surat tu dia tak perlu tahu ataupun if the receiver can read the letter ha, ataupun ha, penerima tadi dah baca belum surat tu ha, dia tak tahu dia, dan dia tidak perlu tahu ha, ini menggambarkan tentang penggunaan connectionless communication yang ada pada IP tadi eh? ha, dan the receiver doesn't know When it's coming uh, Receiver pun tak tahu Dan tak perlu tahu Bila maklumat Ataupun surat tu uh, Sampai kepada penerima uh, Jadi itu yang di, kita gambarkan Contoh Yang merujuk kepada Proses Connectionless Communication Iaitu salah satu ciri-ciri Yang berada pada IP header uh, Ataupun IP address lah uh, Yang mana IP address Berada pada Layer yang ketiga uh, Layer yang ketiga eh Salah satu ciri-ciri saja jadi ada ciri yang kedua iaitu best effort eh, yang kita akan lihat selepas ni. Ha, baik setakat tu ada apa-apa soalan? Okey, jadi takde uh, tak ada kita teruskan pada ciri yang kedua, uh, characteristic yang kedua pada IP address yang kita sebut sebagai best effort delivery eh. Best effort delivery Which is dia ada beberapa point lah kat sini Point pertama dia kata IP is considered Unreliable Because it does not guarantee that all packet That are sent will receive ha, Jadi uh, IP ni juga disebut sebagai Unreliable Which is a best effort delivery lah Unreliable tu apa? Ha, dia kata penghantaran data Ataupun penghantaran paket ni uh, Dia uh, Ba bagi IP address dia tak akan garanti sama ada data yang dihantar Contoh kalau paket ni dia ada 3 kan ha, Semasa berada pada sender ni dia ada 3 paket ha, Jadi dia tak garanti sama ada 3 ha, portion paket ni Akan sampai pada destination mengikut jumlah yang sama ha, Kemungkinan yang sampai pada destination adalah 1 ha, Ataupun 2 ha, Ataupun mungkin akan sampai 3 ha, Contoh kalau dalam rajah ni dia kata pada bahagian di, uh, source ni, dia ada tiga IP packet, uh, packet out route through the network quickly. Uh, jadi tapi bila sampai kepada destination, yang arrive hanya ada dua sahaja. Uh, yang mana satu uh, sama ada packet tu ada berlaku collision, uh, pelanggaran eh, sehingga menyebabkan packet tersebut loss. Uh, ini yang disebut sebagai best effort process. Uh, dia tidak akan melihat kepada berapa banyak packet uh, ataupun uh, dia tidak akan menunggu. Paket yang lost tadi dihantar semula. Apa yang berlaku pada paket, dia akan hantar saja paket. Walaupun salah satu daripada paket tersebut lost, disebabkan berlakunya collision. Itu yang disebut sebagai unreliable. Unreliable, which is it's not guarantee all packet are sent will be received by the receiver. Jadi lah. Jadi itu yang disebut sebagai best effort. Yang kedua, unreliable means that IP does not have the capability to manage and recover from undeliver, corrupt or out of sequence packet. Ha, jadi pada bahagian IP ni juga dia tidak akan uh, mempunyai uh, capabilities untuk manage untuk menguruskan ataupun untuk recover balik data-data uh, ataupun packet yang corrupt tadi ataupun penghantaran data yang mana tidak mengikut urutan. Ha, contohnya seperti yang kita tahu kan pada bahagian segmen selepas data diturun pada segmen pada bahagian segmen ni data tadi akan dipecahkan pada beberapa portion ha, portion A B dan C lah ha, jadi dalam IP ni yang disebut sebagai best effort delivery apabila berlaku pelanggar eh, sorry penghantaran data kemungkinan data A ni tadi dia akan ikut laluan yang pertama ha, data B dia akan ikut laluan kedua dan data C akan ikut laluan ketiga Uh, namun apabila sampai kepada destination, data ni kemungkinan uh, data C yang akan sampai dulu Kemudian data A uh, dan data B tadi lost uh, Apabila lost, uh, maka uh, pada proses uh, yang melibatkan best of effort delivery ni Dia tidak akan re rearrange balik uh, Sama ada uh, siapa yang sampai dulu dia tak kisah Sama ada C ke A ke B ke ataupun B ni loss ke jadi dia tak ada kaitan dengan perkara tersebut apa yang dia tahu dia akan hanya hantar saja data tersebut walaupun data yang loss data tersebut loss ada paket yang loss eh, contohnya paket B ni ataupun penghantaran data tidak mengikut urutan ha, C yang hantar dulu kemudian E dan sebagainya sebab dia tidak ada capabilities untuk manage kesemua perkara tersebut ha, itu yang disebut sebagai best effort delivery tadi dan yang ketiga dikata if packet abc or not in the correct order at the destination apa layer protocol service must resolve this issue ha, jadi ia tidak berkaitan dengan layer yang ketiga ha, yang perlu menyelesaikan masalah uh, apa ni data corrupt ataupun data tidak disusun mengikut urutan dan sebagainya adalah berkaitan dengan apa layer apa ha, layer itu sebut adalah layer keempatlah dalam OSI memandangkan IP address ni berada pada layer ketiga jadi apa layer tersebut adalah layer keempat iaitu transport layer. Ha, jadi semua masalah tersebut hanya akan diuruskan uh, oleh ataupun hanya akan diselesaikan oleh apa layer pada uh, OSI model iaitu transport layer ha, jadi penyelesaian masalah ini akan diselesaikan oleh transport layer. Pada bahagian IP uh, ciri disebabkan ciri-cirinya adalah best effort delivery jadi dia tidak akan cater masalah uh, pada uh, penghantaran data tadi lah. Eh, yang diterangkan pada uh, Poin ketiga tu, eh. uh, Jadi kita lihat sikit dia kata, As an unreliable network layer protocol IP does not guarantee uh, That all Send packet will be received uh, Dia tidak akan guarantee yang packet Dihantar ni, ada uh, ABC ni uh, ABC juga di, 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 Diperolehi oleh recipient Dia tidak akan guarantee benda tu Dan ada protocol manage the process of Tracking packet and ensure their delivery ada protokol merujuk kepada upper layer, lah. upper layer merujuk kepada transport layer yang berada pada layer keempat yang akan manage semua proses tracking dan memastikan bahawa penghantaran data tadi dapat sampai kepada destination mengikut sikun yang betul lah iaitu A, B kemudian baru C. Baik itu adalah ciri-ciri kedua yang dapat kita perhatikan selepas daripada connection oriented, connectionless dan yang kedua adalah connection oriented dan yang ketiga kita nak lihat ciri-ciri yang ada pada IP adalah media independent. ciri-ciri eh, ketiga pada IP address iaitu yang disebut sebagai media independent lah. jadi bila disebut media independent dan bila kita lihat pada rajah ni maka secara automatik kita boleh faham apa yang disebut sebagai media independent. Eh, jadi kita lihat poin yang pertama disebut situ IP operate inter uh, independently eh Uh, from the media that carry the data at lower layer of the protocol stack. It does, does not care if the media is copper, fiber or wireless. Ha, Baik, itu yang dirujuk sebagai media independent mana penghantaran data yang berlaku pada uh, layer ketiga ni tidak akan mengambil kira sama ada penghantaran itu menggunakan copper, menggunakan fiber ataupun penggunaan wireless. Ha, itu yang disebut sebagai media independent. Maksudnya penghantaran data pada IP ni tidak khusus kepada uh, satu uh, network media saja. Uh, contohnya penghantaran data ni hanya boleh copper saja. Uh, dia tidak khusus kepada perkara tersebut. Uh, sebaliknya dia disebut sebagai media independent yang mana semua penghantaran data boleh menggunakan sama ada copper, sama ada penggunaan fiber optik ataupun penggunaan wireless. Uh, itu yang merujuk pada penggunaan ataupun uh, uh maksud Haa, uh, media independen tadi Baik Haa, uh, uh, point yang kedua, dia kata, the, the OSI, uh, data link layer is responsible For taking the IP packet and preparing it for transmission over the communication medium Haa, uh, baik, uh, kita dapat lihat eh, pada OSI model Haa, uh, di antara Layer 1 Physical, kita ada data link dan hari ini kita ada work layer eh Uh, di antara network layer dan data link layer uh, bagi menguruskan uh, proses uh, data transmission pada network medium ni uh, pada network medium sama ada copper, fiber optic ataupun wireless akan di uh, manage akan di, ataupun diuruskan oleh data link layer. Uh, pada bahagian data link layer ni dia akan preparing for transmission over the communication medium. Uh, preparing. Siapa yang akan uruskan pada data new layer lah. Iaitu pada layer yang kedua. Eh? Jadi yang seterusnya dia kata the network layer does have a maximum size of PDU. Uh, that can be transport. Which is referring as a MTU. Uh, maximum Transmission Unit. Ha, baik dalam network layer ni. Seperti yang kita maklum. Uh, data tu dia akan hantar by portion lah. Uh, yang mana ia telah dipecahkan. Pada bahagian segmen tadi eh. Uh, data kan. Daripada data dipecah kepada bahagian beberapa bahagian dan pecahan setiap daripada bahagian ini uh, dia ada maksimum uh, transmission uh, unit eh ataupun MTU. Uh, jadi kalau tak salah saya eh satu portion data ni maksimum dia lebih kurang 1048 meg ke kilo. Uh, saya tak pasti eh nanti saya akan check semula Mbps kalau tak salah saya. Uh, maksudnya satu portion data ni maksimum adalah sebanyak 1048 megabit per second maksudnya kita tak boleh deliver lebih daripada portion ni lah ha, kalau lebih maksudnya kita perlu pecahkan dia kepada portion yang lebih kecil ha, contohlah satu portion ni apabila dia pecahkan dia dia jadi sebanyak 2 meg ha, jadi 2 meg ni kita perlu pecahkan pula kepada 2 supaya setiap daripada satu dia akan carry 1 meg dan satu lagi 1 meg lah ha, itu yang disebut sebagai maximum transmission unit dan, dia kata di sini, network layer does not have a maximum size of PDU that can be transport. Which is, satu portion hanya akan merujuk kepada satu nilai MTU, maximum transmission unit, iaitu 1048 megabit per second. Dan seterusnya, dia kata data link layer tell the network layer the MTU. Jadi, data link layer akan maklumkan kepada network layer berapakah nilai maksimum bagi MTU. dan ini adalah nilai sorry eh ni adalah nilai minimum dan sebenarnya MTU ni kita boleh ataupun network administrator ni boleh apa ni configure secara manual. Berapakah nilai MTU yang akan ataupun yang boleh digunakan untuk proses pengantaran data. jadi proses menukar MTU unit ni nanti kita akan lihat pada lab pagi packet tracing nanti eh. Baik itu adalah uh, tiga ciri-ciri yang ada ataupun yang terdapat bagi uh, IP address iaitu connectionless uh, yang mana connection ini tidak perlu di establish terlebih dahulu untuk proses penghantaran data. Yang kedua adalah best effort mana man, iaitu uh, IP address ni tidak perlu tahu sama ada data itu selamat sampai ke ataupun data itu mengikut sequence ke uh, dia tidak perlu tahu uh, sebab ia disebut sebagai unreliable Uh, semasa proses penghantaran data tadi eh. Oh, untuk connectionless ni uh, maksudnya dia tidak perlu establish connection tadi eh. Dan yang ketiga adalah media independent. Uh, dia juga tidak perlu uh, ataupun tidak ada pengkhususan network media yang perlu digunakan. Uh, dia boleh menggunakan semua network media sama ada copper, fiber optic, fiber optic ataupun wireless. Uh, jadi disebabkan ketiga-tiga ciri-ciri inilah ah uh, yang mana IP address ni disebut sebagai Uh, protokol yang mempunyai low overhead uh, Low overhead lah Iaitu uh, proses yang berlaku pada IP ni Ataupun internet protokol ni uh, Hanya menggunakan proses ataupun menghantar proses Yang mana semua proses tersebut disifatkan sebagai low overhead uh, Dia ada high overhead Ataupun overhead Dan dia ada low overhead lah. uh, Okay Uh, baik, jadi uh, ada soalan ke setakat tu daripada pelajar-pelajar berkenaan dengan uh, topik yang kita uh, lihat pada hari ini. Ada apa-apa soalan? Oh Okey eh? Ke tak faham eh? Kalau tak faham boleh tanya, saya boleh uh, cuba maklumkan pada uh, apa ni yang tak faham lah eh. ada, uh, ada yang tak faham ke? Faham eh? So far ok eh takat ni eh. Uh, jadi ni konsep uh, yang mana Yang mana uh, kita nak lihat uh, tentang layer yang ketiga, eh, iaitu uh, network layer dan salah satu protokol yang ada pada network layer adalah IP lah. Uh, IP. Dan dalam IP ni kita ada characteristic of address. Uh, kita nak kenal pasti apakah characteristic ataupun ciri-ciri bagi IP ni sendiri uh, dan kita ada tiga ciri-ciri yang telah saya terangkan tadi uh, yang antara lainnya adalah media independent, uh, connectionless, Uh, dan yang kedua adalah yang disebut sebagai uh, best effort delivery. Uh, jadi tiga perkara ni ataupun tiga karakteristik ni kamu kena tahu berdasarkan kepada maklumat yang saya telah terangkan tadi lah. Eh. Uh, jadi kalau tak ada soalan saya anggap kamu dah faham lah. Eh. Baik, jadi uh, selesai berkenaan dengan protokol uh, IP tadi uh, iaitu protokol yang berada pada uh, network yang network layer eh iaitu layer layer yang ketiga di dalam IP address eh sorry layer ketiga di dalam OSI model ya jadi sekarang ni kita nak masuk berkenaan dengan routing ha, iaitu uh, satu proses yang berlaku pada network layer ha, pada layer yang ketiga ha, yang tadi adalah protokol yang berlaku pada layer tiga sekarang ni adalah proses ha, proses yang berlaku pada layer yang ketiga semasa uh, penghantaran data eh Okey, setakat ni boleh ke? Ke nak rehat dulu? Nak sambung atau nak rehat dulu? Boleh respon sikit? Takut tak? Boleh, sir. Uh, boleh eh? Uh, Ifah dia eh? Ifah, Hafizah, Fatin. Ada, ada eh? Hafizah ada ke? Hafizah dengan Fatin? Uh, takut saya cakap seorang-seorang je dengan Azlinda dengan Ifah. Ada eh kena rehat dulu. Uh, kalau nak rehat kita boleh rehat 5 uh, minit. Belum kita sambung. Ah uh, uh, tak apalah saya bagi rehat 5 minit. Uh, jadi apa yang kamu perlu buat uh, untuk 5 minit ni uh, mungkin kamu kena fahamkan dululah. Ah uh, topik awal yang kita dah masuk ni. Uh, yang pertama adalah berkenaan dengan ciri-ciri IP uh, dan uh, bag, pada bahagian network layer itu sendiri. Uh, mungkin boleh buat sedikit nota uh, nota ringkas lah uh, pada kertas masing-masing. Uh, nanti mungkin saya akan tanyalah di ujung uh, uh, PNP kita nanti. Eh. Uh, jadi kita rehat dalam masa lima minit. Uh, dari, daripada lima minit tu mungkin kamu boleh buat mind map lah pertemindah. Uh, yang mana di tengah tu kita buat uh, Contohnya contoh eh sekejap. saya exit dulu contohnya okey okey contohnya pada bahagian terminda tu kan buat upload sini tengah ni adalah network layer dalam network layer ni dia ada beberapa uh, apa ni uh, ciri, ciri lah eh uh, antara lainnya uh, apa tadi ciri-ciri tadi uh, ini kan addressing addressing encapsulation decapsulation, encapsulation encapsulation eh encapsulation Kemudian, kita ada apa lagi? Sorry. Uh, routing. Uh, routing eh. Kemudian dalam network layer juga kita ada apa yang disebut sebagai IP. Yang mana dalam IP dia ada tiga ciri-ciri. Ciri-ciri uh, pertama adalah uh, connectionless. Yang kedua adalah best effort. Dan yang ketiga adalah uh, uh, network independent. Eh, sorry. Yang ketiga apa? Media independent. Media independent. Ah, ha, media independent. Kemudian ah ha, ini je lah yang kita belajar tadi. Ha, sebelum tu dalam IP ni kita ada dua version lah. Yang pertama version 4. Yang kedua adalah version 6. Ah ha, ini saja yang sempat kita cover pada hari ini. Ha, jadi mungkin kamu boleh tambah lah kat sini. Ha, apa yang disebut sebagai addressing tu. Addressing tu ada apa? Encapsulation dan decapsulation tu apa? Dan routing lah, yang terakhir hari ni kita nak masuk routing lah Sebelum kita tamatkan PMP kita eh, kita ada lebih kurang setengah jam Dan dalam pada IP tadi Kita ada beberapa ciri-ciri Kamu perlu penuhkan lah Kereta yang pertama ni apa Iaitu connectionless Best effort ni apa Dan media independent tu apa Mengikut bahasa yang kamu mudah faham Jadi Mungkin boleh cuba buat dulu Mungkin saya bagi dalam 5 minit Ha, kemudian nanti mungkin kita boleh discuss lah di akhir apa ni akhir topik nanti eh. Ha, jadi kita rehat 5 minit dan saya harap 5 minit tu kamu guna untuk buat mind map lah eh. Ha, baik. Ha, kita jumpa semula lebih kurang dalam 2.5. Eh sorry, 9.5 eh, Sekarang 9.25. Kita jumpa 9.5 eh. Okey baik. Okey. Ah, dah siap ke? Boleh eh, buat eh. Boleh. Boleh eh. Okey, okey, okay. Ni saya dengar Azinda je ni. Yang lain tak ada, Hafizah ada ke? Okey. Okay, kita teruskan eh subjek kita uh, hari ni. Uh, kita tak boleh tunggulah yang lain tu eh. Okey, walaupun uh, hari ni adalah ataupun kelas kita adalah secara uh, apa ni? online eh. Oh Fatin dah buat nota sendiri eh. Okey, boleh Fatin tak ada masalah. Okeylah tu baguslah tu eh. Uh, baik, jadi uh, kita akan

Okey, ha ah, sorry eh ada tangguhan sikit. Ha ah, kita a uh, sambung sikit eh. Ah uh, mana kita tadi? Okey, routing eh. Okey. Okey, ah, jadi bagi routing, sebenarnya routing adalah satu proses yang berlaku pada layer yang ketiga lah eh. Ah, jadi proses dia routing tapi device dia menggunakan router. Ah, jadi kena bezakan eh. Routing adalah proses yang berada pada layer yang ketiga jadi apakah routing itu? Dia kata adalah host forwarding decision. adalah untuk menentukan uh, paket yang kita forward tadi sampai kepada destination uh, mengikut kepada uh, apa ni uh, decision yang ada. Eh. jadi kita lihat poin yang pertama. An important role of network layer is the direct packet between host. A host can send a packet. Uh, jadi sebenarnya host ni, uh, contoh local host PC yang kedua ni, dia boleh menghantar data ni ataupun paket aa, Kepada yang pertama itself lah ha, yang, uh, Menghantar data ataupun paket kepada diri sendiri Yang mana menggunakan, dia kata host can ping itself for testing purpose using uh, Address 127.0.0.1 Which is referred to as a look back interface ha, Baik, sebenarnya uh, IP ni adalah IP yang kita sebut sebagai IP local host sebenarnya Eh? pilokurus sebagai contoh eh ya, kalau kat sini kan contohnya eh saya buka saya punya command prompt uh, command line interface uh, saya sharekan dulu okey saya share kat sini uh, kalau kita menggunakan uh, common ping dan kita gunakan IP tadi 102 127.0.0.1 jadi kat sini dia akan reply. Sebenarnya ini adalah IP network interface card kita. Network card kita eh. Network card punya IP adalah 127.0.0.1. Local lah. Maksudnya yang ni kalau kita buat kita akan ping kepada diri sendiri. Kenapa kita nak ping diri sendiri? Yang pertama sebagai contoh kalau berlakunya masalah dalam network. Contohnya kita tak boleh connect kepada internet ataupun connect kepada network. Perkara pertama yang kita kena troubleshooting adalah network card kita sendiri. Macam mana nak troubleshoot network card? Menggunakan proses uh, command ping 127.0.0.1. Uh, kalau macam ni dia reply, maksudnya network card tu berada dalam keadaan baiklah. Uh, jadi kita kena cari uh, apa ni isu ataupun perkara lain yang menyebabkan kita tak boleh connect kepada internet bagi contoh eh jadi itu adalah ip ataupun uh, proses penghantaran data kepada diri sendiri itself menggunakan ip address 127.0.0.1 yang kedua packet juga dapat dihantar kepada local host local host tu maksudnya adalah di dalam local network yang sama strikes. contoh kalau kat sini dalam uh, pc 2 boleh hantar kepada pc 1 lah à, ini yang kita sebut sebagai local host yang saya bulatkan eh local host ataupun dalam network uh, pms uh, maksudnya Uh, JTMK dalam JTMK dia boleh hantar dalam uh, satu network yang sama ataupun dalam satu network politeknik yang sama JTMK dia boleh hantar kepada uh, JKM JKM boleh hantar kepada JPH punya address dan sebagainya ha, itu masuk di dalam satu local area network yang sama ataupun yang kita sebut sebagai local host lah ha. <tuh> baik dan yang ketiga adalah yang disebut sebagai remote network uh, remote network itu adalah Uh, network yang berlainan daripada network kita pada pada sekarang ni lah. Contoh sekarang ni saya berada di JTMK PMS. Uh, jadi remote network saya adalah network luar eh, yang bukannya local network yang sama dengan JTMK tadi. Uh, contohnya network uh, kita nak connect kepada network P Politeknik Polisas eh. Polisas. Uh, Polis, polisas JTMK itu adalah remote network. Ataupun kita nak connect dengan google.com, berlainan network, facebook.com dan sebagainya, itu kita sebut sebagai remote network, yang mana ia adalah network yang berbeza dengan network yang kita ada sekarang, ni. contohnya saya berada di pc2, jadi remote network saya adalah server ni lah contoh ni web server kan web server, ini adalah remote network sebab apa? sebab dia dipisahkan oleh router ni router ni akan misahkan dua network uh, iaitu network A kepada network B. Uh, tetapi kalau tengah ni bukan router, tengah ni contoh switch, maka dia berada di dalam satu local connection yang sama. Masih lagi dalam satu local connection yang sama lagi. Eh. dia dia device ni yang menentukan sebenarnya sama ada ia berada dalam satu network yang sama ataupun satu network yang berbeza. yang ditentukan oleh device kat tengah ni iaitu router lah. ini bentuk router eh. Tengah ni adalah simbol bagi router. yang yang gambar anak panah ni kan. ini adalah simbol bagi switch. jadi seperti yang saya maklumkan sebelum ni, kalau di tengah ni adalah switch, maka PC 1, 2 dan web server ni berada di dalam satu local network yang sama. dalam satu local network yang sama. Tetapi apabila kita gunakan router kat tengah ni, maka dia router ni akan memisahkan broadcast domain eh dia akan memisahkan network di antara network yang pertama ha ni network A dengan network B lah. Ha kalau ada yang di bawah ni ha ni pun adalah network yang berbeza. Network C pula. Eh. Ha, dia bergantung kepada device yang kita gunakan tadi. Ha baik itu adalah uh, apa ni uh, proses bagaimana host ni host boleh menghantar data ataupun packet. Yang pertama adalah pada diri sendiri Menggunakan address tadi 127.0.0.1 Ataupun boleh menghantar paket pada local host Iaitu di dalam network yang sama Contoh PC1 kepada PC2 Ataupun pada remote host Ataupun remote network Iaitu pada network yang lain daripada Ataupun network yang berbeza Daripada network yang berada pada PC yang kedua tadi Contohnya PC2 nak connect kepada server remote host tadi Ataupun web server tadi eh? Baik Uh, jadi seterusnya dia kata the source uh, IPv4 address and subnet mask are compare with the destination address and the subnet mask in order to determine if the host is in a local network or the remote network. Uh, baik. Jadi sebenarnya dalam address ni, dalam IP address eh, kita saya bagi contoh kita ada IP address 192.168 atau uh, 16 lah, Uh, ni adalah address untuk A. Ha uh, jadi address ni kita nak tahu sama ada dia berada dalam network yang sama ataupun tidak. Ha uh, jadi dia akan menggunakan subnet mask yang sama. Ha uh, subnet mask ni kadang-kadang kita tulis macam ni eh. Ha uh, yang belakang ni slash 24 ni adalah yang kita sebut sebagai prefix. Uh, prefix ni uh, P R E F I X. Ha uh, prefix eh jadi perfix ni yang akan menentukan subnet mask. kalau perfix macam ni, subnet mask dia ha, 255 dot 255 dot 255 dot 0 ini ini adalah yang disebut sebagai subnet mask baik sebenarnya kita tak masuk lagi berkenaan address cuma saya nak nak, nak bagi gambaran lah merujuk kepada poin keempat tadi eh Ha, jadi, jika kita berada dalam network yang sama, semestinya kita akan menggunakan subnet mask yang sama, iaitu slash 24. Ha, ini PC1 ni slash 24, PC2 ni slash 24, sama lah. Ha, tetapi, jika kita berada pada network yang berbeza, maka ha, clue yang boleh kita nampak adalah mempunyai ha, network A dengan network B mempunyai subnet mask yang berbeza. Ha, contoh kat sini, dia guna slash 30 lah kan slash 30. Uh, ha, jadi subnet mask dia berbeza. Ha, jadi kita boleh tahu bahawa ha, kedua-duanya berada pada network yang berbeza. Lah. Ha, network yang berbeza. Ha, satu uh, network A, satu network B dan seterusnya. Lah, eh. Ha, sebab subnet mask ni dia determine, dia menentukan sama ada ia adalah local host ataupun remote network ataupun remote host. Eh. Ha, kata di sini. Eh. Ha, to determine if the host on the local network ataupun remote network tadi. Uh, iaitu source address and subnet mask is compare with the destination address and the subnet mask. In order to determine, menentukan sama ada host itu berada dalam local network ataupun remote network. Uh, local network ni dalam satu network yang sama. Remote network adalah uh, network yang berbeza. Lah, eh. Baik, uh, kita juga akan selepas ini ya, eh, sentiasa mendengar maklumat yang kita sebut sebagai default gateway err ha, default gateway ni apa? Ha, default gateway ni sebenarnya saya selalu cakap pada student default gateway ni sebenarnya adalah pintu keluar local host untuk ke, untuk ke network luar. Ah ha, pintu keluar. Ha, contoh kalau kat dalam you punya bilik kan. Ha, sekarang ni you duduk satu kat dalam bilik kat rumah. Jadi bilik kat rumah tu dia ada pintu untuk kita keluar ke ruang tamu. Ah ha, kalau dalam network pintu keluar tu kita sebut dia sebagai default gateway. Ha, tanpa pintu keluar, tanpa default gateway, maka network tadi tidak boleh keluar. Ha, macam kamu dah. Kamu sekarang ni duduk kat dalam bilik yang mana bilik tu tanpa pintu kita tak boleh keluar. Ha, ke ruang tamu sebagai contoh. Ataupun ke tandas dan sebagainya lah. Ha, itu istilah yang mudah lah untuk kita gambarkan apa yang apa sebenarnya default gateway. Ha, contohnya, saya patah balik pada rajah tadi. Ha, kalau dalam rajah ni, kita dapat lihat Default gateway untuk PC2 dan PC1 ada berada pada router. Ah ha, ni router ni. interface contoh serial 001. Ah ha, serial 001 ni adalah default gateway bagi PC2 dan PC3. Pintu keluar PC2 dan PC3 untuk akses kepada web server ataupun remote host ni. Ah ha, remote host ni eh yang saya ha, pulakkan. Ah ini adalah default gateway. Okey. Jadi kita tengok penerangan dia. Okay, point pertama dia kata default gateway is the network device that can route traffic out to the, to other network. Ha, dapat di sini. Dia dah sebut sebagai default gateway ni adalah network device. Ha, network device eh. Adalah satu device. Ha, device di sini adalah router lah. Ha, yang mana ia boleh route, which is can route traffic out to the other network. Ha, boleh route traffic keluar daripada local network tadi. Ha, keluar daripada local network eh. Kalau kita contohlah dalam satu local host kan. Local host kan. PC 1 dan PC 2. Kita ada dua PC. Kalau kedua-dua PC ni dia tidak perlu untuk connect kepada network luar. Tak perlu tak perlu connect kepada internet sebagai contoh. Contoh kat sini facebook.com kan. Facebook.com. Tak perlu keluar. Maksudnya dia tidak memerlukan ataupun dia tidak perlu ada pun default gateway kat situ. IP address default gateway. Ha, tapi kalau PC1 dan 2 ada keperluan untuk akses kepada network luar, kepada facebook.com, kepada google ataupun kepada network-network lain lah, di network di universiti, network di politeknik lain, nak connect di antara dua network, maka sudah tentu dia memerlukan default gateway. Ha, dia kena ada router kat sini dan router ni salah satu interface dia digunakan sebagai default gateway bagi membolehkan PC1 dan PC2 akses kepada network Uh, luar lah kepada network, kepada internet uh, di luar daripada local host PC1 dan PC2 tadi. Baik. Seterusnya dia kata it occur when the destination host is not on the same local network as the sending host. Uh, jadi uh, default host ataupun default gateway ni terjadi apabila dia kata destination host ni tidak berada di dalam satu local network yang sama. Uh, sekejap ya saya tengok ada contoh tak? Ah, uh, ni ada contoh eh. Contoh kat sini, PC1 dan PC2. Jika PC1 dan PC2 ni, dia nak communicate sesama dia saja. PC1 nak hantar data ke PC2 dan PC2 nak hantar data ke PC1. Jadi dia tidak memerlukan default gateway kat sini. Tetapi jika PC2 ni nak connect kepada remote network, contoh kat sini dia nak connect kepada google.com lah. Ataupun SPMP lah. Eh. Nampak sikit kan? SPMP. Ha, jadi server SPMP, maka dia di sini disebut sebagai destination PC2 ni berada pada remote network. Ha, jadi bila destination dia berada pada remote network iaitu pada SPMP ni, maka di sini dia memerlukan default gateway. Ha, dan default gateway biasanya ha, device yang akan ha, cater maklumat ni adalah router lah. Ha, dan kalau kat sini, pada rajah ni default gateway dia adalah pada bahagian interface contoh kat sini at serial 001 contohlah eh ha jadi serial 01 disebut sebagai default gateway bagi PC1 dan PC2 yang mana ia digunakan untuk keluar daripada local network tadi local network PC1 dan 2 ha, yang warna kuning ni local network lah ha, dia nak keluar daripada ataupun nak access kepada network luar ha iaitu spmp.com ni maka dia memerlukan default gateway ha, dan default gateway dalam situasi ni adalah serial 00.1 yang berada uh, pada router 1. Eh? Uh, itu yang dimaksudkan pada poin kedua tadi lah. Dan seterusnya dia kata default gateway will know where to send the packet using the routing table. Uh, jadi default gateway ni, default gateway ni sebenarnya dalam bentuk address, IP address eh. Nanti kita akan lihat selepas ni. Jadi default gateway ni dia akan tahu kat manakah paket ni nak dihantar. Uh, kat mana paket ni nak hantar. Ah, ha, Sebagai contoh tadi dalam situasi, situasi tadi PC2 nak hantar kepada SPMP ha, Jadi default gateway ni akan menghalakan Paket ataupun data tersebut Kepada laluan yang betul ha, Untuk membolehkan paket ataupun data tadi Dihantar kepada destination yang tepat ha, eh. Contoh kalau kat, kat bilik tadi kan ha, Kamu sekarang ada kat dalam bilik Jadi kat bilik tu ada pintu Jadi kat pintu tu dia ada signage Ha, uh, signage dia ke kiri nak pergi tandas. Ke kanan nak pergi ruang tamu sebagai contoh. Uh, itu yang dimaksudkan sebagai default gateway. Uh, jadi dia akan uh, tahu, dia akan memberi tahu ataupun akan guide kamu untuk ke uh, guide data tadi uh, ataupun paket tadi kepada destination destination yang tepat lah. Eh, kepada destinasi yang tepat. Baik, yang seterusnya dia kata the sending host does not need to know where the where to send the packet Other than the default gateway ha, Jadi pada bahagian ni Local host ni dia tak perlu tahu pun Macam mana nak pergi SPMP ni ha, Sebaliknya apabila data ataupun packet Tadi dah sampai kepada de uh, default gateway Default gateway ni lah yang akan Menentukan ataupun default gateway Ni lah yang akan uh, Apa ni arrange Laluan tersebut untuk sampai kepada SPMP tadi eh ha, itu yang dimaksudkan Kepada uh, Poin yang keempat tadi Ha, baik ha, Dia kata apa tu default gateway default gateway is a router router traffic to the other network ha, macam mana kita nak access remote network ha, kalau dalam local network yang sama tak ada masalah ha, kalau local network yang sama contoh ni network A kan dia ada PC1 PC2 dan PC3 ha, PC1 nak connect dengan PC2 PC2 nak connect dengan PC3 PC3 nak connect sesama dia saja dalam satu local network jadi kita tidak perlu default gateway tetapi jika PC1 nak connect pula dengan server yang berada pada network remote ni ni ada server CDOS CDOS kan jadi dia nak connect PC1 ni nak connect dengan CDOS maka dia perlu melalui router dan pada router ni lah yang kita ada kita assign dia dengan default gateway contohnya pada router ni kan saya label dia pada router 1 interface yang saya gariskan ni adalah 001. ha, Jadi interface ni digunakan sebagai default gateway bagi PC 1, 2 dan 3 Manakala untuk server CDOS ni default gateway dia adalah pada bahagian sini ha, Saya labelkan dia sebagai serial 000 lah ha, Ini 001 contoh eh ha, Jadi default gateway bagi server CDOS adalah serial 000 yang mana si DOS ni mungkin dia nak reply balik maklumat ha, yang diminta oleh PC1 ni jadi dia akan menggunakan maklumat default gateway address yang ada pada router 1 pada interface serial 000 bagi membolehkan dia respond request daripada PC1 tadi. baik eh. jadi ini dalam satu network yang sama kita sebut sebagai local network. tapi kalau dia nak pergi kepada remote network maka dia memerlukan default gateway. Yang mana default gateway hanya berada pada router. kalau kat sini switch Uh, maka dia tidak disebut sebagai default gateway eh. Dia masih lagi berada pada network yang sama uh, Jadi hanya router saja yang akan Mempunyai maklumat default gateway uh, Tetapi uh, Router ni dia berdasarkan kepada Location network tersebut uh, Kalau location dia berada pada location A ni uh, Maka default gateway dia guna yang ni uh, Tetapi kalau dia berada pada network B ni Default gateway dia guna yang ni uh, Okay faham eh uh, Tapi kalau kat sini dia connect pula kat sini dia ada network C pula. Jadi C akan menggunakan exit ataupun default gateway. Pintu keluar yang sama seperti yang ada pada B. Sebab dia berlaku pada network yang belah sini kan. Yang connected kepada router yang belah sini. Jadi dia akan guna yang ni lah. Contoh kat sini lah. Tapi kalau dia connect kepada interface lain lah. Contoh kat sini dia connect pada interface kosong. Kosong-kosong apa ni. 010 lah. Ha, contoh yang C ni connect kepada 010 pada router ni maka exit ataupun default gateway dia adalah 010. Ha, default gateway bagi C. Ha, maksudnya setiap network mempunyai default gateway interface yang berbeza. Merujuk kepada apakah uh, interface yang digunakan untuk menghubungkan di antara router kepada uh, network tersebut lah eh. Okey, ha, maksudnya nampak macam tak sempat kita nak selesaikan hingga routing table ni. Ha. Okey, jap saya masukkan sikit lagi berkenaan dengan ha, default gateway ni eh. Kata a host routing table usually include the default gateway address. Ha, jadi dalam routing ni dia ada satu lagi maklumat berkenaan routing table ha, yang sebenarnya kita akan masuk selepas daripada ha, default gateway ni eh dalam routing table dia kata which is the route IP address for the network uh, to the host on uh, jadi dalam routing table ni dia mengandungi maklumatlah ah uh, kemanakah data ataupun packet itu perlu dihantar eh? destination dia di mana eh the host receive the IP address for the default gateway for the dhp or manually or it's manually configured. Uh, jadi sebenarnya default gateway ni kita boleh set up menggunakan dua kaedah sama ada yang pertama kita set up secara manual dan yang kedua kita set secara automatik. Ah automatik tu kita sebut dia sebagai DHCP lah. Ha, dynamic host ah ha, C ni tak ingat. P ni adalah protokol eh. Ha, boleh Google lah DHCP tu apa eh. Memberi address secara automatik kepada klien. Ah ha, ini automatik dan ini secara manual. Ah ha, maksudnya default gateway ni kita boleh configure melalui dua kaedah. Secara auto ataupun secara manual. Uh, By having a default gateway, configure create a default route in uh, the routing table of the host, which the route which the route the which is the route the computer will send the packet to the to when uh, send a packet to when it's need to the contact to the remote network. Uh, ni maksudnya seperti yang saya maklumkan tadi lah. Kalau kita nak menghubung kepada remote network, uh, maka kita memerlukan uh, uh, default gateway tadi lah. Iaitu pintu keluar local host Pintu keluar local network Kepada remote network eh? Baik, jadi saya harap Penerangan ringkas Yang saya berikan pada hari ini Selama lebih kurang 1 jam setengah eh, Dapatlah kamu ambil Sebab sedikit maklumat eh? Jadi Sampai sini saja Kuliah kita pada hari ini Untuk kuliah yang minggu depan Kita akan masuk berkenaan Routing table Uh, masih lagi dalam layer yang ketiga kan, network layer. Dan apa yang disebut sebagai packet, route packet forwarding decision. Uh, macam mana packet ataupun data kita ni dihantar kepada destination. Uh, menggunakan beberapa kaedah lah yang kita akan lihat selepas ni nanti. Uh, dan kita akan cuba baca atau fahamkan maklumat uh, routing table ni eh. Apa yang disebut sebagai D, uh, C, L, uh, sorry L. Uh, kemudian uh, maklumat ni maklumat apa sebenarnya IP apa uh, apa yang disebut sebagai 90 uh, yang 2 217246 ni apa uh, interface ni merujuk kepada apa masa ni merujuk kepada apa eh uh, ini routing table yang kita boleh perolehi melalui penggunaan command show ip route pada router ataupun kita guna command uh, ni route print ataupun netstat -r uh, pada kita punya PC pada PC kita buka command prompt type benda ni. Jadi dia akan keluar juga routing table. Tapi maklumat dia sedikit berbezalah dengan routing table yang kita ada pada router eh. Pada router satu. Eh, pada router lah. Seterusnya kita juga akan lihat lah sedikit apa, apa tu C, apa tu L dan sebagainya lah eh. C, L dan seterusnya lah. Okay, next of address dan uh, itu sahaja untuk routing table yang kita akan masuk pada minggu depan, eh, tak sempat pada hari ini. Baik, uh, jadi secara umumnya, uh, saya recap semula kelas pada hari ini. Kita dah mula masuk pada chapter baru, layer, uh, network layer, eh, chapter yang ketiga. Uh, dan chapter ketiga, kita dah lihat uh, berkenaan dengan uh, proses yang berlaku pada layer ketiga. Antara lainnya adalah addressing, encapsulate, decapsulate dan routing ha, uh, proses eh, berlaku pada layer ketiga. Kita juga dah melihat tentang protokol yang ada layer tiga ha, uh, iaitu IP version 4 dan version 6. Di samping uh, proses encapsulation yang saya ulang semula uh, pada chapter satu yang lepas uh, yang mana melibatkan proses encapsulation ha, uh, dan decapsulation pada layer keempat dan layer ketiga lah. Dia tambah header dan dalam header ni ada source dan destination address. Kemudian kita dah lihat eh, characteristic of IP yang merujuk kepada connectionless, best effort dan media independent. Ini juga telah saya terangkan secara detail merujuk kepada slide ni. Seterusnya, kita dah masuk sedikit lah berkenaan routing. Yang mana routing ni boleh menghantar data antara lain pada diri sendiri, pada local connection dan pada remote host. Ha, remote network. Eh. Ha, jadi penentuan ha, Sama ada dia adalah Remote uh, host ataupun Local host bergantung yang pertama Kepada device yang kita gunakan Sama ada router ataupun switch Yang kedua adalah melihat kepada IP address lah ha, sepatutnya IP address dalam local host Yang sama mempunyai subnet mask yang sama Dan manakala uh, Network Yang berbeza mempunyai Subnet mask yang berbeza lah. ha, Subnet mask yang belakang ni eh. prefix ni eh. Kita dah juga dah melihat tentang penggunaan default gateway eh. Yang mana default gateway adalah pintu keluar local host untuk ke, ke network luar. Untuk ke internet. Untuk kepada network uh, luar eh. Yang digambarkan sebagai pintu. Uh, pintu eh. Uh, baik. Uh, contoh macam dalam rajah yang kita dapat kita lihat. Pintu dia. Pintu nak keluar kepada local host. Kepada network luar. Dia mesti menggunakan router. Tak boleh menggunakan switch eh uh, okey okey uh, sampai situ saja yang kita dapat lihat saya harap uh, penerangan yang ringkas seboringkas ini uh, kalau tak faham mungkin kamu boleh tanya dan uh, kamu boleh uh, cari juga beberapa maklumat-maklumat di internet uh, bagi membolehkan pemahaman yang lebih jelaslah eh uh, daripada semua pelajar eh uh, baik setakat tu ada apa-apa soalan tak ada tak ada eh Tidak ada okey okey baik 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 uh, ada dua je pelajar eh ha uh, yang tinggal dua je ha uh, okey Fatin, azida oh sorry tiga eh ifah eh uh, hafiza dengan kushari missing in action ha uh, uh, jadi sebenarnya target saya untuk semester ni uh, semua pelajar kelas uh, lima orang ni uh, semua pelajar lepaslah untuk subjek ah uh, uh, sorry ITN ni. Uh, walaupun ada pelajar yang telah mengulang, saya tak nak dia mengulang untuk kali kedua lah. Ada uh, yang baru ambil tu tak apa, tak ada masalah eh. Uh, jadi apa yang saya perlukan adalah uh, effort uh, effort daripada semua pelajar lah. Uh, dalam uh, yang pertama menghantar tugasan, uh, yang kedua adalah uh, memberi tumpuan, fokus pada PNP walaupun kita berlaku secara online lah. Dan perlibatan pelajar tu sendiri dalam uh, PNP lah eh Okay itu sahaja dan jangan lupa hari Isnin akan datang Kita akan buat uh, kuis eh kuis yang kedua uh, Yang mana kuis dua melibatkan topik yang kedua uh, Sebagian uh, saya rasa semua topik kedua uh, Saya dah upload dalam SIDOS uh, nota uh, Dan mungkin maklumat tambahan dalam uh, video lecture kita lah uh, Yang sedal, telah saya upload di dalam uh, YouTube eh Ha, jadi boleh tengok pada YouTube tersebut ha, dan pada minggu depan juga kita akan buat ada satu lab eh berkenaan dengan routing ha, routing eh ha, baik itu saja untuk kelas hari ini kalau tak ada soalan kita ha, tambahkan ha, kelas pada hari inilah dan kita akan jumpa pada minggu hadapan jadi ha,